Scorpio. Thoi Adventure Spa yang lain pun ni. Hey, apa? Duh. Hey, okay. Situ. Oh, kita ye. Kita kat situ. Suki kita kat. Tu. Lap dia. Oh. Kita ni tu. Apa ni? Kita kat. Tu. Kita kat situ. Kita suki ye. Apa lu keluar lah? Apa dia? Keluar keluar. Tu. Kita kat situ. Baik bima, wah, ide ha, tu, ide, bima, apa kalau kita, wah tu, tunggu tu le, hey, apa lo, tu. Hey, okay. Kita, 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 kita. Bima, kita ini, kita ini, kita ini. Oh, kita, kita, kita ini. Mei, kita. Whoa, no, shut up!